Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada pesyarah yang dihormati dan rakan-rakan yang dikasih sekalian Hari ini, kumpulan kami akan membentangkan tajuk etika dan adab dalam penggunaan ICT Di bawah kursus SMU 131002 Penghayatan Etika dan Peradaban Sebelum itu, izinkan saya perkenalkan diri saya Nombor diberi Muhammad Izan Haziq ber Muhammad Izrul Nombor metrik 231543941 Topik khusus yang kami pilih ialah teknologi maklumat dan komunikasi sebagai penggerak kepada nasional di Malaysia. Kajian ini akan memberi tumpuan bagaimana ICT digunakan dalam kehidupan moden serta kepentingan mengamalkan etika, integriti dan tanggungjawab ketika berada di dunia digital. Kajian ini juga akan menjelaskan isu-isu semasa berkaitan penyalahgunaan ICT dan cara untuk mengatasinya. Sebelum pembentangan diteruskan, izinkan saya memperkenalkan ahli kumpulan kami Kumpulan kami terdiri daripada 10 orang pelajar yang masing-masing menyumbang kepada penyediaan data, analisis dan pembangunan slide. Kerjasama ini membolehkan kami memasakkan pembentangan yang lebih teratur dan menyeluruh. Seterusnya, ini merupakan isi kandungan bagi pembentangan kami. Pembentangan ini akan dimulakan dengan pengenalan ringkas berkaitan kepentingan etika dalam penggunaan ICT. Kemudian, kami meneruskan dengan objektif kajian Tiga tipe masalah yang mendorong kajian ini dilakukan. Kami juga akan menjelaskan kaedah kajian yang digunakan untuk mengumpulkan maklumat. Selepas itu kami bentangkan analisis kajian berdasarkan data dan pematian yang diperoleh. Akhir sekali pembentangan ini akan ditutup dengan kesimpulan yang merangkumkan dapatan utama kajian. Akhir sekali pengenalan. Perkembangan ICT telah memberi impak yang besar terhadap cara masyarakat berkomunikasi, bekerja dan memperoleh maklumat. Namun, peningkatan penggunaan teknologi telah membuka pelbagai ruang risiko seperti penyebaran maklumat palsu, ancaman keselamatan dan buli cyber. Sebunga itu, penerapan etika dan adab dalam penggunaan ICT amatlah penting untuk memastikan teknologi digunakan secara bertanggungjawab, berintegriti dan selamat. Kajian ini dilaksanakan bagi menilai tahap kesedaran masyarakat serta memahami keperluan etika dalam ekosistem digital masa kini. Assalamualaikum, nama saya Nur Bakis binti Romzi. No Magic 231541997. Jadi saya akan menerangkan tentang objektif kajian. Kajian ini digerakkan dengan tiga objektif utama. Objektif yang pertama adalah untuk mengenal pasti sejauh mana tahap kesedaran masyarakat tentang etika dan adab dalam penggunaan ICT. Objektif yang kedua adalah untuk mengkaji isu-isu utama yang timbul akibat penyalahgunaan ICT. Dan objektif yang ketiga, kami mencadangkan langkah-langkah yang efektif bagi meningkatkan keselamatan cyber dan kesedaran etika dalam kalangan masyarakat. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Fakhrul Azim bin Muhammad Yusuf. Dalam kajian ini, kami memfokuskan kepada tiga masalah utama. Yang pertama adalah penyebaran maklumat yang tidak sahih Ataupun fake news Masalah ini berlaku apabila pengguna mudah menyebarkan maklumat yang tidak sahih Dan akan menimbulkan uh, kekeliruan kepada pengguna yang lain Masalah kedua ialah bully cyber Perbuatan bully cyber ini uh, terjadi apabila Pengguna menghina dan menguguk di media sosial Ini akan memberikan kesan yang negatif kepada mangsa Masalah ketiga pula melibatkan pencerobohan privasi dan data pribadi Akibat kurangnya kesedaran uh, keselamatan cyber Maklumat pribadi pengguna kini semakin terdedah kepada risiko penipuan. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Solihin bin Burhanuddin. Saya akan ceritakan tentang kaedah kajian. Kajian ini dilaksanakan menggunakan soal sudik atas talian bagi menilai tahap kesedaran serta amalan etika dan adab dalam penggunaan ICT. Seramai 100 orang pelajar sarjana muda teknologi automotif tahun 1 dan tahun tiga di Universiti Malaysia Perlis. iaitu ini. Yang telah terlibat sebagai responden dalam kajian ini. Nama saya Muhammad Raufi bin Manoh. Nombor metrik saya 231543942. Okey, untuk dapatkan kajian ini, kami telah menggunakan soal selidik iaitu menggunakan Google Form untuk menilai tahap kesedaran dan amalan etika seperti adab dalam penggunaan ICT dan social media. Okay, untuk data yang pertama, kami telah mendapat 41% yang setuju bahawa faham tentang sesuatu berita sebelum menyebarkannya. Untuk data yang kedua, kami telah mendapat 56% bahawa ramai pengguna yang tidak peka tentang maklumat palsu mudah tersebar. Untuk data yang ketiga, kami telah mendapat 56% yang setuju bahawa Ramai yang telah sedar akan kesan buruk terhadap penyebaran berita palsu terhadap masyarakat. Nama saya Alin Brian bin Sonia Rasono, nombor metrik 23154378. Saya akan membentangkan analisis 2 berkaitan buli cyber berdasarkan tiga setapai yang ada pada slide. Untuk catatan pertama, majoriti responden iaitu sebanyak 60% memberikan skor 5 bagi Kesedaran bahawa bully cyber adalah kesalahan undang-undang Ini menunjukkan pelajar memahami bahawa bully cyber merupakan kesalahan serius Seterusnya, untuk catapan yang kedua Bagi pengetahuan cara melaporkan akaun atau kandungan berkaitan bully cyber Terdapat sebanyak 39% memberikan skor 5 dan 27% memberikan skor 4 Ini menunjukkan ramai pelajar tahu cara membuat laporan Namun masih ada segelintir pelajar yang kurang yakin untuk membuat laporan. Akhir sekali, untuk catatan yang ketiga, bagi penyertaan saya tidak akan menyokong atau membiarkan terlibat dalam buli siber. Sebanyak 56% majoriti responden memberikan skor 5. Ini menunjukkan majoriti pelajar tegas menolak dan tidak berkompromi dengan sebarang bentuk buli siber. Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Karu Syafiq Dufizal bin Karu Jimmy Nombor metrik 231543938 Dalam slide ini kita akan melihat kepada Dapatan kajian bagi analisis ketiga Iaitu yang memfokuskan kepada aspek privasi dan keselamatan data peribadi Objektif analisis ini adalah untuk melihat sejauh mana responden kita peka terhadap perlindungan data mereka sendiri dalam talian terdapat tiga soalan utama yang telah diukur. Pertama sekali, mari kita lihat carta di sebelah kiri mengenai tabiat membaca terma dan syarat privasi sebelum muat turun aplikasi. Dapatan menunjukkan respon yang bercampur walaupun 31% responden sangat setuju bahawa mereka sentiasa membaca terma tersebut. Masih terdapat peratusan yang agak besar pada skala yang neutral dan tidak setuju ini menunjukkan bahawa walaupun kesedaran itu ada tak biad membaca dasar privasi secara teliti masih belum diamalkan sepenuhnya oleh majoriti pengguna. Terusnya beralih kepada carta di tengah iaitu mengenai penukaran kata laluan akaun media sosial secara berkala. Dapatan ini agak membimbangkan peratusan tertinggi jatuh kepada skala 3 iaitu sebanyak 28.3% manakala yang sangat bersetuju hanyalah 27.3%. Ini memberi indikasi bahawa ramai pengguna mungkin selesa menggunakan kata laluan yang sama untuk tempoh yang lama yang mana ia boleh mendedahkan mereka kepada risiko keselamatan cyber. Bagaimanapun, catat ketiga di sebelah kanan menunjukkan hasil yang sangat positif apabila ditanya mengenai perkongsian maklumat pribadi seperti nombor kad kenalan atau alamat rumah. Majoriti besar iaitu 61% sangat bersetuju bahawa mereka tidak berkongsi maklumat ini secara terbuka. Ini membuktikan bahawa kesedaran tentang bahaya mendedahkan data sensitif kepada umum adalah sangat tinggi di kalangan responden. Untuk kesimpulannya, kajian ini mendapati responden sangat berhati-hati dalam menjaga kerahsiaan identiti mereka namun masih perlu ditingkatkan lagi dari segi langkah teknikal seperti pengurusan kata laluan dan pemahaman dasar privasi aplikasi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Syahrin Nizam bin Abdul Halimi Nometrik 231543945 Seterusnya, saya akan menerangkan tentang analisis kajian Kami telah menggunakan kaedah soal selidik atas talian Untuk menilai tahap kesedaran responden Seramai 100 orang responden telah terlibat dalam kajian ini. Mereka terdiri daripada pelajar Sarjana Muda Teknologi Automotif tahun 1 dan tahun 3 di Unimap yang berumur dalam lingkungan 18 tahun hingga 24 tahun. Dapatan demografi kami menemui satu satu fakta yang menarik iaitu majoriti responden adalah pengguna tegar media sosial mereka meluangkan masa selama 6 jam sehari di alam maya. Keterlibatan yang tinggi ini membuktikan bahawa isu etika digital adalah sangat kritikal dalam rutin seharian mereka. Mari kita lihat analisis pertama mengenai penyebaran berita palsu. Berdasarkan data, kami mendapati tahap kesedaran pelajar sebenarnya tinggi sebanyak 84% responden bersetuju bahawa penyebaran berita palsu memberi kesan buruk kepada masyarakat. Walau bagaimanapun, wujud percanggahan dari segi tindakan, walaupun sedar amalan menyemak fakta masih di tahap sederhana. Hanya 41% responden yang menyatakan mereka sangat kerap menyemak kesahihan berita sebelum menyebarkannya. Majoriti responden juga mengakui bahawa maklumat palsu mudah tersebar disebabkan oleh sikap pengguna sendiri yang kurang peka dan tidak menyemak sumber. Assalamualaikum Hai Nama saya Muhammad Safar Adi bin Abdul Manaf Nombor metri saya 231543943 Jadi hari ini Saya akan menerangkan tentang Tahap kesedaran pelajar Mengenai buli cyber Ok Yang pertama sekali Apa yang kita dapat Daripada carta graf Kita mendapati bahawa nilai modal, nilai moral iaitu 56%. Apakah maksud di situ? Maksudnya pelajar-pelajar ni tidak setuju sekiranya rakannya terlibat dengan buli cyber. Jadi di situ kita dapat lihat bahawa tunjuk etika yang sangat positif kepada pelajar-pelajar ini -pelajar. Okey, yang kedua Daripada carta apa yang, apa yang kita dapat 60% responden memahami bahawa buli cyber ni adalah kesalahan yang sangat besar dan perlu ambil serius dan juga boleh dikenakan tindakan undang-undang yang sangat adil. Okey, akhir sekali, dari segi proaktif, majoriti pelajar termasuk 39% yang sangat setuju mengetahui prosedur untuk membuat laporan terhadap akaun atau kandungan yang negatif. Okey, secara keseluruhannya, slide ini menunjukkan bahawa pelajar mempunyai kesedaran yang baik dari segi moral, undang-undang dan tindakan proaktif dalam menangani buli cyber. Kesalahan ini penting untuk memastikan persekitaran digital yang lebih selamat dan positif. Sekian daripada saya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Amin bin Masaan, nombor metrik 231543939. Di sini saya ingin menerangkan tentang analisis kajian yang kami dapati ketika kami mengambil kajian tentang pelajar UNIMAP iaitu Universiti Malaysia Perlis tahun 1 iaitu kos automotif. Di bawah topik privasi dan keselamatan data kebanyakannya 61% responden bijak menjaga kerahsiaan data sensitif seperti IC alamat dan sebagainya daripada dikongsi secara terbuka jadi kebanyakan responden tahu tentang bahayanya IC dan alamat untuk dikongsikan secara umum. Yang kedua, teknologi keselamatan. Kebanyakannya responden lebih pada separuh mengamalkan langkah keselamatan tambahan seperti pengesahan dua faktor iaitu email ataupun nombor telefon. Ketiga, bagi analisis kajian kami debati kelemahan. Kebanyakannya pelajar Unimed khususnya tidak menukar kata laluan secara berkala dan mereka tidak membaca privasi sebelum mereka mendaftar dalam sesuatu aplikasi secara terperinci secara kesimpulannya kajian yang kami dapati ini merumuskan bahawa etika dan adab penggunaan ICT adalah asas kepada keharmonian masyarakat yang digital secara keseluruhannya pelajar Unimel memiliki kesedaran moral yang tinggi dalam menolak buli cyber dan berita palsu. Namun disiplin teknikal terhadap keselamatan data peribadi masih perlu dipertingkatkan lagi. Justru keseimbangan antara nilai moral dalam diri dan literasi keselamatan cyber amat penting bagi melahirkan pengguna teknologi yang bukan sahaja bijak tetapi juga bertanggungjawab. Sekian sahaja pembentangan daripada kumpulan kami. Terima kasih. Thank you. Bye-bye.